You've taken the lead. We lost the lead. Ah. Bodohlah. Nampak orang belakang tu. Contact with enemy. Lost the lead. Tied for the lead. Taking the lead. Close. Fight harder. Lost the lead. Guys. Be advised, hostile hunter killer drone inbound. Oh, pojok mak kau. Dua kali, anjir. UAV spotted. Dia dekat belakang pun. Alamak. Bulu berapa dah mati? Come down! Bapa ada bantai. Bangang betul. Patilah. Bring it up, squad. Be advised, hostile VTOL inbound. Lari. Masuk bangunan. Masuk dalam bangunan. Masuk dalam bangunan. Jangan ada kat luar.
Bodoh dah.